안녕하세요. 안녕하세요. Hello. Hello. Konnichiwa. Konbanwa. Hola. Hola. Privet. Privet. Buenas noches. Buenas noches. Ni hao. Ni hao. Sawadikap. Sawadika. Bonjour. Bonjour. Xin chào. Xin chào. Hello. Hello. Selamat petang. Selamat petang. Hola. Hola. Ciao. Ciao. Kamustaka. Kamustaka. Merhaba. Merhaba. Cześć. Cześć. Zdrastujcie. Zdrastujcie. Salam aleikum. Salam aleikum. Maban. Maban. Hello. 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 Bye bye.